بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد sallallahu alaihi wasallam syarul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah. Alhamdulillah syukur pada Allah pada hari ini kita bertemu lagi untuk kita sambung baca sahih al-Bukhari dan hari ini kita akan masuk bab yang ke-58 Babu Salati As-Sibyani Ma'an Nasi Ala Al-Janaizi bab pada menjelaskan berkenaan dengan solat kanak-kanak bersama orang ramai solat jenazah eh, solat jenazah yang ditunaikan oleh kanak-kanak bersama orang-orang ramai lah. Itu tajuk eh. Kita masih lagi dalam kitab Al-Janaiz eh. Masih lagi. Uh, cuma kita masih, uh, kita pada hari ini kita masuk bab yang barulah. Bab yang ke-58 insyaAllah. Taib. Okay. Okey, Al-Imam Al-Bukhari uh, dalam hadis yang ke-1326. Al-Imam Al-Bukhari dia ambil hadis ini daripada guru yang bernama Ya'qub bin Ibrahim Ad-Durki eh. Dia meninggal pada tahun 252 Hijriah dan dia ni pula Yaqub ni pula dia ambil hadis ni daripada Yahya bin Abi Kathir Haddasana telah menceritakan kepada kami Yahya bin Abi Abi Bukair Yahya bin Abi Bukair eh Al-Kirmani yang meninggal pada tahun 208 Hijriah Kemudian kata Yahya bin Al-Bukair pula Haddasana Zaidah telah menceritakan kepada kami guru kami namanya Zaidah Zaidah ada iaitu Zaidah bin Qudamah dia meninggal pada tahun 161 Hijriah ini ulama' yang terkenal dengan siqah sahabat dan juga kuat mengamalkan hadis Nabi SAW. Dan Zaidah ni pula kata hadasana Abu Ishaq As-Syaibani telah menceritakan kepada aku Abu Ishaq As-Syaibani ataupun nama sebenarnya lah Sulaiman bin Abi Sulaiman Fairuz. Itu nama sebenarnya kan. Ya? Dia meninggal pada tahun 142 Hijriah. Dan Abu Ishaq As-Syaibani ataupun Sulaiman bin Abi Sulaiman Fairuz ini pula dia kata dia ambil hadis ni daripada Amir. Amir di sini adalah Amir ash syabi ataupun nama sebenarnya Amir bin Syurahil bin Abdun ash syabi eh. Dia meninggal pada tahun 110 Hijriah. Eh. Uh, terkenal dengan alim, Fakih uh, faqih juga eh terkenal terkenal juga dengan alim dalam bidang ilmu fiqh. Yang mana Amir bin uh, Amir ni, Amir ash syabi ni pula dia ambil hadis ni daripada sahabat Nabi yang terkenal yang merupakan sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma kan meninggal pada tahun 70 Hijriah. eh okey uh, Ibn Abbas radiyallahu anhuma kata ataa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuburan Nabi sallam ni ada satu hari datang dekat satu kubur kan right? ni cerita daripada Ibn Abbas dia datang tu bas tu faqalu hada dufina au dufinat al bariha Uh, sahabat Nabi bagitahlah kepada Nabi Sallam ni kubur ni ditanam jenazah kat kubur ni malam tadi. Ni kata sahabat pada Nabi Sallam. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma fa saffana khalfahu summa shalla Kemudian kami pun buat saf di belakang Nabi Sallam lalu Nabi Sallallahu alaihi wasallam pun menunaikan solat di atas ah uh, kubur tadi. Kan? Ah uh, ni cerita Ibn Abbas. Jadi dalam hadis ni dia nak menjelaskan berkenaan dengan Abdullah bin Abbas yang turut sama menunaikan solat berjemaah, solat jenazah kepada jenazah bersama dengan Nabi SAW. Eh. Jadi hadis ni menjadi dalil. Kanak-kanak boleh menunaikan solat uh, jenazah bersama dengan orang ramai. Sebab dalam kes ni, dia nak gambarkan tentang Ibn Abbas. Ibn Abbas ni antara sahabat Nabi yang masa Nabi wafat tu dia masih budak lagi. And dia masih budak lagi lah. Disebabkan dia masih budak tu lah, Uh, Imam Bukhari dia bawa tajuk berkenaan dengan solat kanak-kanak bersama orang ramai eh solat jenazah kanak-kanak uh, bersama dengan orang ramai begitu type okey itu bab yang ke-58 kita tengok pula bab yang ke-59 babu as-solati alal janaze bil musalla wal masjid bab pada menjelaskan berkenaan dengan Menunaikan solat jenazah itu Di Musola ataupun di masjid eh, Musola ni adalah satu kawasan Yang dikhususkan untuk menunaikan solat eh, Pada zaman Nabi Sallam ni Dekat tepi kubur bakeng itu ada satu tempat Untuk ditunaikan solat jenazah Ada pula satu tempat yang lain pula Memang dikhususkan untuk menunaikan solat Hari Raya. Eh, ni pada zaman Nabi Sallam Di Madinah pada zaman tu lah eh. ha, Jadi kat sini ni uh, Imam Bukhari Wakmari Tajuk lah berkenaan dengan Menunaikan solat jenazah Dekat masjid dan juga di tempat khusus menunaikan solat uh, jenazah uh, tu tajuk dia insyaallah kan uh, kita tahulah sebelum ni pun kita dah cerita berkenaan dengan mazhab Hanafi ya. mazhab Hanafi ni dia ada dah uh, mazhab napi ni mereka ulama-ulama bermazhab napi, mereka berpandangan bahawasanya orang uh, semayang jenazah ni uh, orang yang menunaikan semayang jenazah boleh duduk di dalam masjid tetapi jenazah tu kena berada di luar masjid Ha, macam tu. itu orang ulama-ulama di dalam mazhab nafi. Itu kita dah lakuklah dalam cara kita yang lepas eh begitu. Ha, itu masjid. Tapi kalau kat badan lapang itu tak apalah, tak jadi isu lah. Kan? Ha, sebab uh, Imam Abu Hanifah ni dia melihat dalam konteks pada zaman Nabi Sallam, lazim sangat Nabi Sallam ni menunaikan solat uh, jenazah di luar masjid, bukan di dalam masjid. Kan? Ah ha, maka disebabkan itu ulama-ulama mazhab nafi kata uh, jenazah tidak boleh bawa di dalam masjid. Uh, jenazah mesti berada di luar masjid uh, begitu. Cuma ni dibantahlah oleh ulama-ulama mazhab kita Syafi'i rahimahullah kerana terdapat beberapa riwayat yang menggambarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah membawa jenazah di atas masjid dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun mendirikan solat di dalam masjid eh gitu. Itu pandangan ulama-ulama fiqh eh berkenaan dengan hukum uh, menunaikan solat jenazah di dalam masjid. Bawa jenazah dalam masjid, uh, lepas tu makmum menunaikan solatlah. Ah uh, pada para jemaah menunaikan solatlah pada jenazah tadi. Taip. Okey, Imam Ibn Hajar Al Asqalani dalam membahaskan tajuk berkenaan dengan solat jenazah di musalla, di tempat menunaikan solat dan juga di masjid ni, uh, Imam Ibn Hajar Al Asqalani ada sebut dia kata wa'ul haqa hukmu al musalla bil masjid bidalilin الْعَيْدَيْنِ ma fil aidain. Dia kata dihubungkan hukum uh, tempat menunaikan solat di padang lapang itu dengan masjid kerana melihat kepada dalil yang telah lepas berkenaan dengan semayang dua hari raya. Ya, nah, tadi pun Ana dah sebut, uh, ada satu tempat khusus yang disediakan untuk menekan solat hari raya pada zaman Nabi SAW. Iaitu mereka bukan menekan solat di dalam masjid. Semayang raya tu bukan ditunaikan dalam masjid tetapi ditunaikan di luar masjid. Ha, rupanya ada satu lagi iaitu semayang jenazah. Eh? Semayang jenazah. Taib. Wa fil haidi min hadis ummi atiyah. Wa ya'tazilu al-huyyadu al musalla Fadalla ala anna lil musalla hukm al masjid fi ma yanbaghi an yujtana an yujtana ba fihi. Okey, pada haid dalam hadis Ummu Atiyah. Maka uh, i'tizal orang perempuan haid itu perlu berasingkan diri daripada tempat menunaikan solat. Kan orang perempuan yang datang haid dia tidak boleh datang di tempat orang menunaikan solat. Fadalla ala anna lil musalla hukm masjid maka di sini menjadi dalil bahawasanya tempat menunaikan solat itu hukumnya sama seperti mana masjid eh fima yang bari yujtana yujtanaba fihi pada perkara yang sewajarnya dijauhi daripada inilah jadi kalau orang perempuan haid tak boleh duduk dalam masjid maka demikian juga orang perempuan haid tidak boleh duduk di tempat orang menunaikan solat ha, macam tu eh ha, kalau tempat tu telah dikhusus, dikhususkan untuk menunaikan solat maka bukan semata-mata di masjid yang orang perempuan haid tidak boleh duduk tetapi uh, di situ pun tak boleh duduk. Di satu tempat yang dikhususkan untuk menggunakan solat. Eh? itu ha, kita dah cerita dah sebelum ni. Berkenaan dengan uh, mewujudkan satu tempat khusus untuk menggunakan solat jenazah. Eh? Kita dah cerita dah. Ha, dalam hadis-hadis sebelum ni lah insyaAllah. Taib. Ha, tu cerita dia begitu. Ha, dia mazhab kita Syafi'i Rahimahullah menggambarkan orang perempuan haid uh, tak boleh duduk dalam masjid. Eh? Kan? Uh, orang perempuan haid tidak boleh duduk dalam masjid. Ini dalam mazhab kita Syafi'i Rahimahullah. Tapi ini berbeza dengan pandangan mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi kata orang perempuan haid boleh duduk dalam masjid. Kenapa ya boleh khilaf begitu? Semuanya berpunca daripada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu Nabi sallam ni ada sebut Nabi kata la uhillu lil junubi wal haidi indal masjid. Aku tidak halalkan orang haid dan orang junub duduk dalam masjid. Hadis itulah punca debat dia. Mazhab kita Syafi'i rahimahullah menganggap hadis ini sahih. Jadi bila sahih makanya di, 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 disimpulkan di, di hukum bahawasanya orang perempuan haid uh, tidak boleh duduk dalam masjid seperti mana orang yang berjunuk. Orang berjunuk memang ada dalam Quran untuk mengatakan tak boleh berada uh, berada dalam masjid kan. Tapi haid tidak disebut dalam Quran eh. Tiba-tiba uh, datang hadis, hadis itu menggambarkan haid dan junuk. Uh, jadi uh, disamakanlah hukum orang haid dan junuk. Tapi ulama-ulama dalam mazhab Nabi pula kata hadis ini tak kuat. Adini tak valid dijadikan sandaran hukum. Ujah mereka adalah dalam hadis tu, hadis la uhillul lil junubi wal haidi inal masjid itu and aku tidak halalkan orang haid orang junub duduk dalam masjid tu. Hadis tu tu dia ada perawi kan. Dia ada perawi yang yang uh, nama perawi tu Fulaid al-Amiri. Fulaid al-Amiri ataupun Elias nama lain Al-Aflad bin Khalifah nama dia lah. Jadi Aflad bin Khalifah ni didapati dia ni majhul. Kan? Ha, dia dapati dia majuhul. Dia majuhul ni, hadis tu tak tak sohih lah. And bila tak sohih, maka tak valid dijadikan sebagai sandaran hukum. Jadi, uh, apabila hadis tu da'if, makanya uh, orang perempuan haid boleh duduk, uh, boleh menunaikan, uh, boleh duduk dalam masjid lah. Kan? Orang perempuan haid boleh duduk dalam masjid dah lah. Ha, uh, dia faham macam tu lah sebab hadis tu tak tak sohih. Tapi Syafiq kata sohih. Ha, uh, dia, dia khilaf dalam menentukan status hadis. Sebenarnya menentukan satu hadis pun boleh berlaku khilaf eh? dalam kalangan ulama-ulama. Ha, begitulah berlaku dalam kalangan ulama-ulama mazhab. Nah, Syafi'i, Hanafi, Hanbali, Maliki. Dah lah. Macam tu kan? Itu ha, tu biasalah, tu biasa lah. Itu biasa. Begitu. Itu nah, hukum lah. Kena dengan perempuan haid duduk di dalam masjid. Ha, hukum dia begitulah. Kurang lebih dia begitu. Tap. Okey. Ha, kita tengok pula hadis yang ke 1327. Kan? Eh? kata al imam al bukhari wa bihi qala haddatsana yahya bin bukair kan eh? uh, yahya bin bukair kata imam al bukhari dia kata telah menceritakan kepada aku hadis ni oleh guru aku namanya yahya bin bukair yahya bin bukair ni yahya bin amdilah bin bukair eh uh, dia ni meninggal pada tahun 231 hijriah hmm. dia ni um, ada orang mempersoalkan betul ke dia ni dengan hadis daripada Imam Malik. Ha, ada ada persoalan ada orang kata ada ada orang kata tak ada ha uh, ada lah ini ni pandangan eh ulama-ulama lah tu tak apa dalam hadis ni dia bukan dengar daripada Imam Malik hadis ni diambil daripada Al-Lais dan Imam Al-Lais Al-Lais di sini adalah Al-Lais bin Sa'ad Al-Misri salah seorang ulama mazhab pada zaman tu zaman tu ni dia ada satu mazhab mazhab Al-Laisi kan ha, cuma sedih mazhab al-Laisi ni Imam Al-Lais bin Sa'ad al-Misri ni anak murid dia tak tulis kitab anak murid dia tak kembangkan mazhab dia. Kan anak murid dia tidak kembangkan fatwa-fatwa dia sehingga menjadi mazhab. Kan? jadi aa, aa, ada pun Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki ni anak murid dia orang tulis kitab. Ha, sebab tu mazhab dia tersebar eh. Okey, lais bin Sa'ad Al-Misri ni dia ni meninggal pada tahun 175 Hijriah. Ha eh. Dan dia ni pula kata An Ukail, dia ambil hadis daripada Ukail, Ukail bin Khalid nama dia. Ukail, di sini lah. Ukail bin Khalid dia meninggal pada tahun 142 Hijriah dan ukil ni pula dia ambil hadis daripada Imam Ibn Shihab Az-Zuhri eh Ibn Shihab Ibn Shihab ni nama lain dipanggil Az-Zuhri juga popular dalam kitab hadis sama ada Ibn Shihab ataupun Az-Zuhri ha, nama sebenarnya adalah Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Amdillah bin Shihab Az-Zuhri eh dia meninggal pada tahun 125 Hijriah Ibn Shihab Az-Zuhri ni adalah ulama yang mula-mula sekali mentadwinkan ulama yang mula-mula sekali menghimpunkan hadis Nabi Sallam secara buku dan dia, tunai, dia lakukan itu atas arahan Omar bin Abdul Aziz eh ha, ni cerita dia inilah antara imam hadis yang yang penting kita kena teliti lah pada zaman dahulu tab Ibn Syahab ni pula kata dia ambil hadis daripada Said An Said bin Al Musayyib An Said bin Al Musayyib Sa'id bin Al-Musayyib ni adalah menantu Abu Rarah radhiyallahu an dia meninggal pada tahun 105 Hijriah eh. Ini ulama luar biasa ni, salah seorang ulama fiqh besar pada zaman tu kan uh, apatah lagi dia ni adalah menantu Abu Hurairah radhiyallahu an banyak hadis diambil daripada Abu Hurairah radhiyallahu an uh, hadis ni bukan uh, Ibnu Syam ni dia bukan ambil daripada Sa'id bin Musaib dia dia ambil ada seorang lagi guru iaitu Abu Salamah Abu Salamah ni adalah anak kepada Amr Rahman bin Auf kan kita tahu Amr Rahman bin Auf sahabat Nabi dia punya uh, Rahman bin Auf ni ada anak anak tu namanya Abu Salamah kan Abu Salamah bin Amr bin Auf ni dia meninggal pada tahun 94 Hijriah eh. Ah ni antara imam hadis yang terkenal jugalah pada zaman dulu banyak meriwayatkan hadis. Okey, okay. okay. annahuma hadathahu an Abi Hurairah kedua-duanya ini iaitu Sa'id bin Al-Musayyib dan Abu Salamah ini dia menceritakan hadis ni yang mana dia ambil hadis ni daripada Abu Hurairah. Ha, Abu Hurairah. Abu Hurairah ni sahabat Nabi terkenal lah kita pun tahu. Meninggal pada tahun 59 Hijriah eh qala uh, kata dia naa naa lana rasulullah sallallahu nabi ni ada bagi pada kami an najashi berkenaan dengan raja habsyah namanya an najashi sahiba al habasyah raja Habsyah yaum allazi mata fihi di hari dia meninggal dunia hari tu dia meninggal hari itulah nabi sallallahu maklumkan kepada para sahabat Faqala Nabi Sallam ni kata kepada para sahabat istaghfiru li akhikum. Doalah ramai-ramai kamu ni supaya Allah Taala ampun dosa saudara kamu itu. Kan? Aa, jadi mendoakan kepada orang kafir dah mati tak boleh. Tiba-tiba Nabi Sallam suruh sahabat Nabi doakan keampunan dosa kepada Raja Habsyah. Kan? Aa, itu menjadi dalil Raja Habsyah adalah muslim. Dia adalah, muslim. dia adalah seorang yang muslim. Nabi Sallam tahulah sahabat Nabi mungkin tak tahu. Tapi Nabi salam tahu dan Nabi maklumkan kepada para sahabat. Eh, ha, begitu. Uh, yalah Nabi salam ni dapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. itu hadis yang ke-1327. Okey, kita tengok dalam hadis yang ke-1200 1328 pula eh. Uh, Wa'an Ibn Syihab uh, Datang uh, ambil hadis daripada Ibn Syihab Tadi kita dah sebut eh Ibn Syihab Az-Zuhri Meninggal pada tahun 125 Hijriah eh? Qala dia berkata haddathani Sa'id bin Al-Musayyib telah menceritakan kepada aku kata Ibn Syihab, adalah Sa'id bin Al-Musayyib menantu Abu Darar radhiyallahu an yang meninggal pada tahun 105 Hijriah. Dia kata anna Abah Rairah. Abu Hurairah, Abu Hurairah ni, pak mertua dia lah, pak, pak pada Sa'id bin Al-Musayyib ni. Dia kata Abu Hurairah ni qala berkata inna Nabi sallam safa bihim bil musalla. Nabi sallam ni buat saf bersama para sahabat di tempat menunaikan solat jenazah. Fakabara alaihi arba'an. Maka Nabi Sallam pun takbir, takbir semayang jenazah tu empat kali takbir. Kan? Empat kali takbir. Ah, ha, tu cerita hadis dia. Taib. Okey. Itu hadis yang ke-1328. Kita tengok pula hadis yang ke-1329 uh, pula. Kata alimam Al Bukhari wa bihi qala hadatsana Ibrahim bin Al Munzir dia telah menceritakan kepada kami kata Imam Bukhari Ibrahim bin Al Munzir Al-Hizami. Ah ha, tu nama penuh dia. Dia meninggal pada tahun 236 Hijriah. Kan? Dia ni okey, siqah tapi tahap rendah. Saduk, eh? dia ada kejujuran tapi tahap dia rendah lah. Taip. Dan dia ni pula, dia ambil hadis ni dia kata hadasna Abu Damrah telah menceritakan kepada kami kata Ibrahim ni, Abu Damrah Abu Damrah ni dia punya gelaran eh. Nama betul dia adalah Anas bin Ayat Al-Laythi. Nama dia eh. Anas bin Ayat Al-Laythi meninggal pada tahun 200 Hijri siqoh lah. lah. Dan Abu Zamrah ni kata Haddasana Musa bin Aqbah telah menceritakan kepada kami adalah Musa bin Aqbah Musa bin Aqbah Yang meninggal pada tahun 142 Hijriah And, Ini alim ni And, Dia bukan sekadar siqah, fakih lagi Alim dalam bidang fiqah Dan uh, kemudian dia, dia, ni imam Dia ni alim berkenaan dengan Al-Maghazi, sejarah-sejarah perang ha, Ni hebat, ni imamat ni kan ha, Ni ulama' ni, Musa bin Aqbah bin Abi Ayash. Ha, tu nama penuh dia lah begitu. Okey dia ni pula kata An-Nafiq dia ambil hadis daripada Nafiq. Nafiq ni lah bekas hamba kepada Abdullah bin Omar. Dia meninggal pada tahun 118 Hijriah Dan Nafiq ni bekas hamba Abdullah bin Omar ni dia ambil hadis daripada bekas tuan dia lah. Abdullah bin Omar. Kan? Abdullah bin Omar ni anak pada Sina Omar bin Al-Khattab. Dia meninggal pada tahun 74 Hijriah. Okey, apa kata dia? Annal yahuda ja'u ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi minhum wa mraatin zanaya. Dia kata uh, orang Yahudi datang kepada Nabi Sallam. Uh, uh, orang Yahudi bawa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni seorang lelaki di kalangan mereka dan seorang perempuan. Ada dua orang, satu lelaki seorang perempuan, dua-dua ni Yahudi dibawa kepada Nabi, yang kedua-dua ni dibawa sebab dia berzina. Sebab dua-dua ni berzina fa amara bihima farujima qariban min mawdi'i al janaizi 'inda masjid maka nabi sallam pun suruhlah kan eh? supaya kedua-dua ini direjam kan eh? sebab dalam syariat yahudi rejam hukum rejam eh kepada orang zina itu dalam syariat yahudi kan eh? kalau kita tengok dalam cerita yang panjang nabi sallam suruh uh, orang yahudi mengamalkan kitab mereka terhadap kesalahan dua yahudi itu itu dalam hal yang panjanglah yang ini, ini pendek je Cuma Imam Bukhari buat mai ke sini ni sebab dia nak gambarkan tentang uh, mereka direjam, rejam itu tempat dia berhampiran dengan masjid. Tempat mereka direjam tu berhampiran dengan masjid. Ah ha, ha, eh, tu cerita dia. Ah qariban minal mauli al janazah indal masjid. Tempat berhampiran dengan tempat jenazah, berhampiran dengan masjid. Ah ha, tu cerita dia. Ha, jadi maksudnya dia nak point dekat sini ni adalah menunaikan tem, menu, tempat menunaikan solat jenazah ni berhampiran dengan masjid Nabi. Ha, maksud dia. Eh? Ha, tu maksud yang nak disampaikan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Taib. Okey. Uh, sini ni kalau kita tengok dalam kitab Fathul Bari Bisharah Sahih Al-Bukhari. Imam Ibn al Hajar Al-Sekalai dia lah. Dia kata sesungguhnya tempat solat jenazah di masjid dahulu berhampiran dengan masjid Nabi dari arah timur. And kita pergi masjid Nabi tu, Nabi Nabawi tu, arah timur. Ha, dia berhampiran situlah. Kat mana susah dah sebab sekarang ni habis dah lapang kan. Eh? Gitu. Hmm. Uh, itu kata Imam Ibn Hajar dalam menjelaskan berkenaan dengan musallah tu. Kat mana eh? Musallah tu berada di mana? Begitu. Apa lagi kat sini eh? Hmm. Wastudilla uh, bihi ala masyru'i tisalah ala jana fil masjid. di sini lah menjadi dalil bahawasanya kalau kita solat jenazah di masjid boleh. Uh, itu kata Imam Nuhajan Asqalani. Apatah lagi dikuatkan lagi dengan hadis Aisyah Masalla Rasulullah SAW ala Suhail bin Baidha illa fil masjid. Akhrajahu Muslim. Apa lagi, Imam Muslim ada keluarkan hadis. Uh, Aisyah RA bagi tahu Nabi SAW ni menunaikan solat jenazah kepada seorang sahabat yang bernama Suhail bin Baidha di masjid. Aa, maka inilah menjadi dalil. Boleh semayan jenazah dalam masjid. Aa, itu tu kata apa ni Imam Ibn Hajar ala sekalian. Wabihi jumhur. Inilah pandangan majoriti ulama'. Eh, begitu. Uh, kata dia lah. Hmm. Ibnu Abi Zib Abu Hanifah. Tapi kalau ikut pandangan Imam Abu Hanifah dan Ibnu Abi Zib dia kata makruh. Kan? Ya, makruh. Kan? Ya. Wa kullu ma wa kullu man qala. Semua tu kata uh, tak boleh sebab dia kata mayat ni najis sebenarnya. Jadi najis jangan tak boleh bawa masjidlah. Ah ha, begitu. Eh. Ha, lepas tu macam mana yang cerita hadis uh, Suhail bin Baidah tu macam mana pula? wahamalu as-salata 'ala suhail bi annahu kana kharijal masjid wal musalluna dakhilahu ah dia kata kita ihtimal kita buat satu anggapan semayang tu jenazah tu berada di luar masjid makmum tu berada dalam masjid orang yang menunaikan solat tu berada dalam masjid imam dengan makmum dalam masjid jenazah di luar itu pandangan mazhab nafi eh itu pandangan mazhab nafi eh begitu hmm tu pandangan mazhab dia lah mazhab kita tak ada isu pun Nah, ha, ni kat sini juga dia buat mari riwayat. waqad rawa Ibnu Abi Shaybah wa ghayruhu inna Umar salla ala abibakrin Bakrin fil masjid wa anna Suhaiban salla ala Umar fil masjid. Kan Imam Ibnu Abi Shaybah dan seumpamanya ada membawa satu riwayat, membawa beberapa riwayat Umar bin Al-Khattab menunaikan semayang jenazah Abu Bakar ni dalam masjid. Begitu juga Suhaib menunaikan solat jenazah kepada Sayyidina pun dalam masjid. Ha, masa Sayyidina meninggal, dia orang tunaikan semayang itu di dalam masjid jenazah Umar tu berada dalam masjid begitu juga Umar menunaikan solat jenazah Abu Bakar As-Siddiq jenazah Abu Bakar dalam masjid ha, maka di sini menjadi dalil bahawa menunaikan solat jenazah dalam masjid adalah boleh kan? ha ini pandangan majoriti ulama Hanafi tak setuju itu pandangan Hanafilah biar lah. tu mazhab dia eh. habis taj bab yang ke-60 bab mayukrahu minal ittikhazi al-masajidi 'ala al, al bab pada menjelaskan tentang uh, Uh, tidak digalakkan, tidak disukai, kita jadikan masjid di atas kubur. Atau kubur tu kita buat tempat semayang kan. Eh. Ha, itu tidak disukai lah. Itu insyaAllah kita akan bincang uh, dalam pembincangan kita akan datang eh. Wallahualam. Kalau ada sebarang soalan pertanyaan, uh, boleh tinggalkan soalan dekat ruang komen sama ada dekat YouTube ataupun dekat uh, Facebook. Nanti admin akan baca, dia akan print screen, dia akan terpedana dan anak akan cuba jawab lah. InsyaAllah akan datang. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.